Bila kita lihat kisah-kisah dalam tu banyak dirujuk agama Hindu dengan sebutan Brahma. Brahma tu yang betul Allah Tuhan yang atas. Salah satu lagi dia sebut apa dia? Brahmin. Brahmin lah agak-agak berah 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 ni nak pi ke siapa? Nak pi ke Nabi Ibrahim. Biarlah eh jangan teka-teka ustaz. Tapi kita tengok isteri kepada Brahma siapa? Dewi Saraswati. Dewi Saraswati dekat-dekat nama siapa? dekat-dekat nama Sarah tapi kita tengok bentuk puji-pujian yang selalu dibacakan oleh orang Hindu bila waktu pagi kepada Dewi Saraswati tengok filem Kush Kush Hutahi Mham Jese I Jagade Sehari Mham Jese I Jagade Sehari itu puji-pujian untuk Dewi Saraswati isteri kepada Brahma. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang, bila diutuskan nabi-nabi dan rasul mudah clue kita kembali kepada awal. Sewaktu Nabi Adam alaihi salam diturunkan Allah di atas muka bumi. Dia menangis, menyesali segala perbuatan. Bentuk penderhakaan dia kepada Allah dalam bentuk tersilap makan buah syajaratul khuld. Jadi dia turun dalam menyesali, menangisi Uh, apa ni? Uh, kedurhakaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia tak pernah lupa berdoa agar Allah sentiasa mengampunkan dosa-dosa dia yang telah terlajak dan terdahulu. Antara doa yang sering dilafazkan oleh Nabi Adam alaihissalam ialah dia menyertakan satu nama. Dia menyertakan satu nama dalam setiap doa dia. Yang nama ini dia lihat sewaktu di awal-awal kehidupan dia celik mata dia dihidupkan oleh Allah dia dah tengok nama-nama ini di tiang-tiang aras Allah agak-agak nama siapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi dia buat apa dia tumpang nama ini dia tumpang berkat nama ini dia tumpang wasilah nama ini dalam berdoa pada Allah lalu Allah tanya dari mana kamu mendapat empunya nama ini Lalu dia menceritakan sewaktu awal Allah bagi dia kehidupan nama-nama ini sudah terpampang di tiang-tiang aras. Lalu Allah bersabda kepada Nabi Adam sesungguhnya dengan nama inilah aku menciptakan kamu. Dengan nama inilah aku menciptakan alam semesta dan tanpa nama ini tidak mungkin aku menciptakan kamu dan menciptakan alam semesta. Jadi turutan daripada Nabi Adam alaihi salam setiap perutusan sama ada dalam bentuk suhuf setiap perutusan dalam bentuk wahyu setiap perutusan dalam bentuk kitab kelu dia pasti setiap utusan yang namanya Nabi setiap utusan yang namanya Rasul pasti akan menceritakan tentang seorang Nabi yang bakal lahir di akhir zaman ini tidak akan putus ini tidak akan terkerak jadi pasti ini yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul tetapi bila sampai kepada agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad seolah-olah kisah ini penceritaan ini tersekat di tengah jalan. Pasal apa? Kalau ada pun pemahaman sudah dalam bentuk yang cukup berbeza. Hari ini orang agama lain pandangan mereka terhadap Allah terhadap Tuhan sudah berbeza. Pandangan mereka terhadap nabi-nabi dan rasul sudah berbeza pandangan mereka terhadap kitab-kitab yang pernah turun pada Nabi dan Rasul juga berbeza siapa punya kerja, siapa punya angkara tipu daya siapa? Dajjal contoh kita ambil dalam kronologi agama-agama besar dunia contoh kita ambil Yahudi mula-mula Kristian, -mula, ada Hindu, ada Buddha, ada Islam jadi antara merit merit yang nak membenarkan semua agama ini sekurang-kurang ada lima merit yang pertama ialah tradisi lisan, merit yang kedua tradisi bertulis, merit yang ketiga ialah jumlah penganut, merit yang keempat ialah keunggulan ajaran, merit yang kelima kebenaran mutlak berpihak kepada mana. Dan Islam hari ini meletakkan merit yang pertama iaitu merit dalam tradisi penulisan kalau kita nak ambil merit dalam tradisi lisan mungkin boleh banyak berlaku penokohan dan penambahan dan pengurangan pertambahan cerita dan sebagainya jadi kekuatan yang paling kuat adalah dalam sumber bertulis selain sumber lisan yang perlu dijaga adab-adab dia, etika-etika dia, keperluan-keperluan dia dan pengawasan-pengawasan dia jadi kalau nak tengok banding dengan semua agama, hak mana yang kita boleh memenuhi ke semua merit ini dari sudut lisan, dari sudut bertulis, dari sudut jumlah penganut, dari sudut uh, keunggulan ajarannya, dari sudut kesempurnaan ke semua merit-merit tadi, tak ada agama yang dapat menyamai agama Islam. Hak lain dah disimpang, hak lain dah dirobohkan, hak lain dah dimusnahkan Sampai pemahaman mereka terhadap Allah pun sudah berbaur kemusyrikan Pemahaman terhadap Allah pun sudah sampai penghinaan terhadap Allah Sampai melemahkan kuasa Allah, sampai menghina Allah Ini berlaku dalam agama Yahudi, ini juga berlaku dalam agama Kristian dan sebagainya Kalau kita nak tengok contoh tentang kewujudan sang juru selamat yang terakhir akhir zaman tak ada orang lain nak tuju kepada tiun yang sama Nabi Muhammad yang bakal lahir kalau kita buka kitab Taurat dalam kitab kejadian Genesis ada dalam kitab ulangan banyak ayat dalam kitab Nabi Yesaya banyak ayat dalam kitab Nabi Habakuk banyak ayat dalam kitab Nabi Ezekiel banyak ayat dalam Injil Mark banyak ayat dalam Injil Matthew banyak ayat dalam Injil John banyak ayat Berpuluh-puluh ayat yang menceritakan sisipan tentang kehadiran Nabi akhir zaman yang nama dia ah, Ahmad ataupun Muhammad. Tetapi penyimpangan ini berlaku bila persidangan Nesia berlangsung. Persidangan Nesia berlangsung 300 Masihi. Yang mana agama Kristian menghimpunkan seluruh rahib-rahib, seluruh pedri-pedri yang berada di seluruh dunia agar menyertai persidangan Nisya 300 Masihi. Mana-mana yang mempunyai Injil, mana-mana yang mempunyai tulisan, mana-mana yang mempunyai bekas yang mengandungi tulisan kertas, mengandungi tulisan uh, tulang, mengandungi tulisan, bawa semua kita nak kumpulkan semua bentuk wahyu-wahyu yang dikatakan Injil, kita nak pilih, kita nak saring, kita nak analisa yang mana yang sebenar, yang mana yang palsu. Jadi semua rahib turun, orang paling kuat agama turun, himpun semua bentuk Injil yang ada pada waktu tersebut. Lalu mesyuarat diputuskan, diambil sebuah meja yang besar dan semua Injil tadi dikumpulkan di bawah meja. Malam ini kita akan tutup pintu bilik ini rapat-rapat, kita akan kunci bilik ini rapat-rapat, kita pi buat solat, kita berdoa, kita bermunajat pada Allah, moga-moga Allah bagi kita pilihan mana-mana kitab yang tiba-tiba esok duduk atas meja, kitab itulah kitab yang paling benar. Semua ni letak bawah meja. Kita keluar, kita kunci, rapat-rapat, kita berdoa, kita munajat, esok hak mana ada duduk atas meja, itulah hak betul. Pilihan Tuhan. Tiba-tiba esok ada empat kitab hak duduk atas meja. Tak tahulah natang mana pilih letak. Yang ada hak depa duk guna pakai hari inilah. Injil John, Injil Mark, Injil Matthew dan Injil Luke. Injil Barnabas pun tersasar. Waktu tu juga diumumkan Injil Barnabas tidak boleh diguna pakai untuk agama kita dari sudut authority dan integriti Padahal Barnabas lah yang paling dekat penceritaan tentang kelahiran Nabi akhir zaman yang nama Muhammad. Injil Barnabas. Siapa Barnabas? Salah seorang pengikut setia Nabi Musa. Yang dia tulis seawal abad pertama Masihi lagi. Sedangkan yang dikumpul persidangan Nisya dah 300 Masihi. 300 tahun berlalu, 300 tahun berselang. Sebab dia isinya banyak bertentangan dengan Injil Paul yang membentuk keempat-empat Injil tadi. Dan Injil ni dah yang dikatakan ada naskah kuno dalam bahasa Itali kuno yang disimpan di perpustakaan Watikan. Tahu Watikan? Kemudian seorang pedri yang bernama Moreno telah mencurinya secara gelap pada akhir abad ke-16. Dia buat keluar dan di sekarang dipercayai Uh, kitab Injil Marnaba yang tertulis tulisan Itali kuno tu berada di perpustakaan Vienna Itali. Tahu Vienna. Vienna, eh, Vienna pula dah. Vienna bukan Itali, Venice Itali, Vienna Austria. Ah tu. Duduk di Austria, tapi pada tahun 1325 Hijrah seorang doktor berbangsa Mesir, Dr. Khalil B. Saadah telah menterjemahkan daripada bahasa Inggeris ke dalam bahasa ha? Arab di bawah penerbitan Al-Manar di bawah bimbingan da'asuhan Syekh Muhammad Rashid Ridha begitu juga isi-isi daripada Barnaba dimuatkan oleh Syekh At-Tantawi di dalam tafsir dia Al-Jauhari dalam tu ada tiga fasal utama sekurang-kurangnya Ayat daripada Injil Barnaba fasal ke-72 bermula ayat yang kedua sampai ayat yang ke-14 cerita pasal Nabi Muhammad. Dalam fasal yang ke-92 ayat yang pertama sampai ayat yang ke-15 cerita pasal Nabi Muhammad. Begitu juga fasal yang ke-96 ayat yang kedua sampai ayat ke-24 cerita pasal Nabi Muhammad. Tak boleh nak bangkang, tak boleh nak lawan Tapi sebab isu yang besar ini mereka tolak Barnaba Sampai ke kurun kelima Masihi Mereka mengumumkan antara nama-nama kitab yang tak boleh digunapakai Dan difatwakan haram orang Kristian baca dia Selain kitab-kitab tertentu yang tak terkecuali ialah Injil Injil Barnabani Sebab apa? paling banyak pertentangan dengan empat Injil yang utama tadi yang paling banyak mencerminkan, mengeluarkan, mewujudkan kisah pasal Nabi akhir zaman yang nama dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia ditulis bila? Abad pertama Masihi. Kalau anda nak tahu Luke, John, Matthew dan Mark ni bila tulis, saya bagi susunan. Susunan awal bagaimana Injil ditulis. Injil paling awal pun hak duduk dengan orang Kristian sekarang ditulis pada akhir 300 Masihi yang dipanggil apa? Most Ancient Copies. 500 kemudian kemudian lahirlah Ancient Copies. Kemudian Ancient Version. Lepas Ancient Version dia ada versi Walgate. Lepas versi Walgate versi Wycliffe. Lepas versi Wycliffe, dia panggil versi Tindale. Lepas versi Tindale, versi Coverdale. Lepas versi Coverdale, versi Matthew. Lepas versi Matthew, versi Great. Lepas versi Great, versi Geneva. Lepas versi Geneva, versi Bishop. Lepas Bishop ni, barulah buat King James Version. 1611. Baru ada tarikh penetapan. Lepas King James Version baru buat revised version 1881. Kemudian baru buat ASV American Standard Version. Kemudian baru buat RSV Revised Standard Version 52, Revised Standard Version 71. Hak banyak duk guna pakai hari ni hak terkini yang paling latest RSV Revised Standard Version 71. Dan paling murni kepercayaan dan tulisan dia ramai p7 kepada King James Version 16.11. Tu tata cara penulisan dia. Mereka masih mampu menerima original manuscript hak hujung 300 tahun tapi boleh tolak bernabah hak abad pertama. Satu perbuatan yang tidak dapat kita boleh terima. Atas dasarnya boleh menggugah keimanan dan kepercayaan mereka. Sebab yang paling nyata, hak paling besar, kerana akidah dalam Barnaba ialah yang disalib bukan Nabi Isa alaihi salam yang disalib ialah Judas Iskariot. Hanilah yang boleh menggugah akidah dan keimanan orang Kristian sekiranya Barnaba tersebar di merata dunia. Boleh faham? Sebab hari ini mereka ada keyakinan bahawa yang disalib tu ialah Nabi Nabi Isa. Dan Allah dah nafi kan dalam Al Quran sejelas-jelasnya bukan dia yang disalib tetapi Judas Iscariot. Okey, itu pasal pasal agama Kristian dah ada pasal Nabi Muhammad tapi diselewengkan. Bagaimana dengan Kitab agama Parsi contoh Kitab apa agama Parsi Kitab agama Zoroastra. Pernah dengar agama Zoroaster? Agama Parsi kuno, agama Parsi lama. Orang-orang Zarathustra dia ada dua kitab. Satu nama Dasatir, satu nama Zen Awesta. Kitab Dasatir samalah macam perjanjian lama bagi orang Yahudi, kitab Zen Awesta samalah perjanjian baru bagi Injil orang Nasrani. Dalam Dasatir ayat 157. Sesungguhnya kelahiran sasan yang ke satu sasan yang pertama dan penghujung dia akan lahir sasan yang terakhir penyelamat akhir zaman sasan ni bahasa bahasa Zoroaster kuno yang dia sebut sebagai Nabi jadi sasan ke satu dia sebut nama Adam sasan terakhir dia sebut nama Mamah agak-agak Mamah mana? Baik, nak tahu cerita mamah buka dah satir ayat 157 tentang sasan yang terakhir. Sesungguhnya pasti akhlak orang-orang Parsi akan rosak, pasti akhlak orang-orang Parsi akan musnah. Sesungguhnya akan lahir sasan yang terakhir dan saudara-saudara sasan yang lain bakal menumbang terbalikkan kerajaan kami, bakal menumbang terbalikkan agama kami, bakal menumbang terbalikkan barang-barang kami. Salah seorang yang paling keras kepala di antara raja kami pasti akan dikalahkan dan ditumbangkan. Sesungguhnya rumah yang dibina merujuk kepada Ka'bah yang dibina oleh Nabi Ibrahim pasti akan disucikan daripada patung-patung berhala dan dia akan dikelilingi dan disujudkan sebagai tempat sasaran maksudnya dijadikan sebagai pusat pusat sujud ataupun pusat kib kiblat dan sesungguhnya sasan dan pembantu-pembantunya akan menguasai parsi daripada balh sampai ketus dan dia akan menyebabkan orang kecewa satu persatu tidak ada yang paling benar tidak ada yang paling cerdik tidak ada yang paling pintar kecuali akan mengikut agama sasan yang terakhir ini agak-agak siapa sasan? tak ada orang lain dan ini sudah ditunggu oleh orang-orang Parsi lama bila sasan terakhir akan wujud dia duk tunggu duk tunggu duk tunggu rupanya Sasan dah mati lama dah. Sasan dah keluar lama, Sasan dah mati, Sasan dah wafat lama dah. Ini agama Parsi kuno. Bagaimana dengan agama Hindu sebagai contoh? Kajian tentang agama Hindu banyak mengatakan skrip-skrip dalam kitab agama Hindu adalah daripada suhuf Nabi Syis, suhuf Nabi Idris dan suhuf Nabi Ibrahim. Sebab tu agama Hindu dia ada kitab Weda sebagai teras. Ada empat. Rig Weda, Yajur Weda, Sama Weda, Atarwa Weda. Dalam Atarwa Weda, Kanda yang ke-20, Saukata 127, Mantra ayat yang ke-3. Sesungguhnya, Tuhan yang Maha Besar telah mengurniakan kepada Mamah Rishi 100 keping uang emas. Tuhan telah mengurniakan kepada Mamah Rishi, sepuluh kalungan bunga. Tuhan telah mengurniakan kepada Mamah Rishi, tiga ratus ekor kuda. Tuhan telah mengurniakan kepada Mamah Rishi, sepuluh ribu ekor sapi atau lembu. Mamah Rishi. Hak kita kenal Rishi Kapur, tak? Rishi itu apa makna Rishi? Rishi itu Nabi. Mamah itu siapa? Mamah tu sama dengan dalam sasan tadi. Dia datang dengan perkataan mamah. Allah mengurniakan kepada mamah ini seratus keping uang emas. Inilah sahabat-sahabat yang berhijrah ke bumi Hab Habsyah. Dia mengurniakan kepada mamah Rishi sepuluh kalungan bunga. Inilah sahabat-sahabat di sisi Rasulullah yang dijamin masuk syur syurga. Diberikan 300 ekor kuda inilah jumlah sahabat-sahabat yang terlibat dalam medan perang Badar. Diberikan 10,000 ekor lembu inilah terlibat sahabat-sahabat di dalam pembukaan kota Mekah Fathu Mekah. Ada lagi kitab Purana, Bawisya Purana dalam parwa yang ketiga. Adilia yang ketiga, Shaluk yang ketiga. Disebutkan sesungguhnya akan lahir tokoh yang diberi jolokan dan gelaran yang tak punya ilmu. Maksudnya umi tak reti baca, tak reti tulis. Dialah diberi gelaran mamah rishi. Dan dia bersama rakan-rakannya akan menaklukkan bumi yang berpadang pasir. India ada padang pasir ke? Wallahualam lah. Tapi agak-agak nak tuju ke siapa? Mamah rishi di dalam Atarwa Weda tadi kita sebut apa tadi? kita sebut Saukata 127 tadi Kanda 20 ayat mantra yang ketiga cuba cek ayat mantra nombor 5 sesungguhnya diberikan kepada Mamah Rishi 7 ekor kuda yang terbilang cuba cek sirah Nabi Nabi ada berapa ekor kuda? Nabi ada 7 ekor kuda As-Sakab as al sahbah al-murtajis, al-lizaz, al-lahif, al-razib, dan al wara Itu nama tujuh ekor kuda Nabi. Yang sebenarnya kalau buka kitab Syajaratul Muhammadiyah ada 24 ekor. 17 ekor lagi semua kuda betina tak disenaraikan. Tapi itulah kuda kesayangan Nabi, tujuh ekor. As-Sakab, al As-Sahbah, al Al-Murtajis, Al-Lizaz, Al-Razib, Al-Lahif dan Al-Warad. Al-Murtajis itulah yang dia bagi hadiah kepada cucu dia Husin. Yang terlibat dalam peristiwa Kalbarak yang nama kuda tu ditukar Husin dengan nama Dajana. Murtajis hak Nabi tu bila dapat kat Husin, Husin tukar nama Dajana. Dajana itulah dia terkorban dalam peristiwa di Medan Karbala. Nah, itu sejarah kuda Nabi. Baik. Bila kita lihat kisah-kisah dalam tu banyak dirujuk agama Hindu dengan sebutan Brahma. Brahma tu yang betul Allah Tuhan yang atas. Salah satu lagi dia sebut apa dia? Brahmin. Brahminah agak-agak brah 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 ni nak pika siapa? Nak pi ke Nabi Ibrahim. Biarlah, eh jangan teka teka ustaz. Tapi kita tengok isteri kepada Brahma siapa? Dewi Saraswati. Dewi Saraswati. Dekat-dekat nama siapa? Dekat-dekat nama Sarah. Tapi kita tengok bentuk puji-pujian yang selalu dibacakan oleh orang Hindu bila waktu pagi kepada Dewi Saraswati. Tengok filem Kush Kush Utahi. Mham jese i jagade sehari Mham i Itu puji-pujian untuk Dewi Saraswati isteri kepada Brahma. Tapi hakikatnya itulah yang terkandung dalam agama Hindu. Lihat kisah Nabi Manu. Nabi Manu dia berbeza sikit. Nabi Manu ni dia pergi ke sungai ada ikan kecil bagi tahu. Wahai Nabi Manu sesungguhnya Allah dah bagi wahyu pada aku, Allah bagi wahyu pada ikan. Sesungguhnya banjir besar akan berlaku. Wahai Manu binalah sebuah kapal yang besar. Agak-agak nak pergi ke tiun ke siapa cerita Manu ni suruh so, bina kapak yang besar banjir besar nak berlaku siapa Nabi Nuh cerita nabi-nabi sebenarnya penuh di dalam kitab-kitab Hindu tetapi dah jadi bersimpang siur mungkin inilah sebab terlampau jauh dah hubungan dengan nabi hubungan dengan rasul pertambahan cerita dari sudut lisan yang menyebabkan masuk dongeng dan khurafat para-para dewi yang pelbagai akhirnya trinity dan musyrik tetap muncul Brahma Wisnu Siva Musyrik akan muncul. Trinity dia tak boleh tinggal. Dalam agama Kristian, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Ruhul Kudus. Dalam agama Yahudi, Yahua, Sevirus, Sheshina. Dalam agama Namrus asal, Namrus, Semiramis, Tamus. Dalam agama Firaun, Horus, Isis, Osiris. Dalam agama Buddha, Buddha Gautama, Buddha Shakyamuni, Buddha Maitreya. Siapa Buddha Maitreya? Penyelamat akhir zaman. Kitab Buddha ada tiga. Tri Pitaka, tiga bakul. Sutta Pitaka, Wisaya Pitaka, Abhidhamma Pitaka. Dalam Abhidhamma Pitaka, buka muka surat yang ketiga, awal lagi. Dalam perenggang kedua, baris kelima. Nangken ken mak yubantina senara pereplau fekrau sikulih camtong repa Bahasa siang Tiongkok kuno Sesungguhnya akan lahir seorang penyelamat akhir zaman Di bumi yang berpadang pasir Yang akan meruntuhkan semua berhala-berhala yang ada Agak-agak bihu dengan sami buddha mana ada sifat ni Agak-agak bihu dengan buddha mana ada sifat ni Tak ada seorang pun tak nak kata dia meruntuhkan berhala, dia hadut buat berhala. Dia hadut sembah berhala. Tapi itulah hakikat dalam kitab Tripitaka. Dah ada Trinity. Semua Trinity. Siapa punya kerja? Dajjal punya kerja. Dia nak suruh kita ni musyrik daripada awal sampai akhir. Dia nak simpang semua Nabi-Nabi dan Rasul sampai akhir, dia nak selewengkan semua kitab-kitab dari awal sampai akhir. Hak inilah yang sebenarnya. Yang terjadi, yang kita pacang pada akidah, keimanan, keyakinan dan kepercayaan pada ayat yang pertama. Tipu daya. Tipu daya. Berada. Tipu daya. Dajjal, hak paling besar. Tipu daya pun tipu daya juga. Nak pukul 10 dah ni. <laughs> Macam mana? Nak berhenti ke on lagi? Sikit lagi? Sikit lagi lah Saya pun sejak awal tak minum ayak lagi ni. Ha. Uh, semangat punya cerita. First time masjid timah ni. Ha. Uh, mujur tak ada masjid boksit tak? Kalau ada masjid boksit lagi semangat saya. <laughs> ha. Ini kena potong mat. Nanti kena sama pula. Okey. Baik. Rumusan kita pada malam ini Jelas bahawa Allah Subhanahu Wa Taala dah puji diri dia, dia puji seorang hamba dia yang nama dia Muhammad dibekalkan dengan kitab Al-Quran yang tidak ada kebengkokan di dalamnya. Baik, sekarang bila kita dah jelas Allah nak suruh kita tarik kepada nabi-nabi dan perutusan sebelum ni agama yang dibawa mereka, kitab yang dibawa mereka semuanya sudah banyak kebengkok, kebengkokan. Jadi kita perlu berhati-hati, kita perlu beringat dengan agama kita. Sebab yang dajjal nak buat tipu, nak tiun pada dua benda ni. Pada batang tubuh Nabi dan pada agama menerusi kitab Al-Quran. Hari ini tak habis-habis mereka tiun kita. Dengan, dengan dengan menghina Nabi, dengan mencaci Nabi, dengan cari kelemahan Nabi, dengan cari segala maknika yang berkaitan dengan Nabi. Lebih-lebih lagi dengan dengan kitab Al-Quran. Kalau hari ini kita malas dengan Al-Quran, kita tak buka Al-Quran, kita tak kawan dengan Al-Quran, kita tak bersahabat dengan Al-Quran, sayang. Sebab inilah tiun kita. Baca Quran pun jangan duk baca surah kafir saja. Bacalah surah lain pun. Tak, tapi tiun kita hak benar tu. Cukuplah satu ayat malam ni. Betul? Cukuplah ayat yang kedua bila pula agak-agak. <laughs> Kena panggil lainlah. Ayat yang kedua, siri yang kedua saya pun dah penat sebenarnya ni sebab bukan bukan dalam masjid saja hak ada ni hak ada luar tu penuh lagi ni hak ada luar ni hanilah sebenarnya yang marah saya mai kuliah saya mai ceramah sebenarnya hak ada luar tu hak saudara-saudara tak nampak tu hak tu juga yang saya sakit ni pun jadi boleh berhenti tak boleh berhenti kan nak on lagi ni oh, penatlah saya esok sekolah ni jauh dulu no nak balik relau jadi insya Allah kita berhenti dulu setakat ni kita akan ada siri kedua kalau saya dipanggil lagi insya Allah kita akan bersiaran lagi kalau ada kelapangan kalau sihat tubuh badan mudah-mudahan insan-insan di sini sudilah mendoakan kesejahteraan dan kesihatan yang berpanjangan untuk diri saya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh a'udzubillah